Encau ada sama dia tu, ada buat transaction RM16,850. Okay. Transfer out to account Maybank. Okay. Dan ia dah lebih daripada ini. Okay. So sekarang ni saya terpaksa call untuk dapatkan double check confirmation lah daripada dia. Oh, tak ada, tak ada. Memang tak ada. So, tak ada lah. Haa. Jadi sekarang tadi saya dah checkkan nombor IC dia dan memang betul nombor IC dia terpaksakan dekat sini. Jadi sekarang boleh saya minta tambahan dengan Cik Azman? Tak, Cik Azman saya tak apa sebab Cik Azman ni dia tak berapa faham. Tak faham. Okay, jadi dia mana yang tak faham lagi? Dia tak faham, tak apa, berusaha dengan saya. Nanti saya bagi tahu kat dia lah. So, pihak puan nak apa sebenarnya? Jadi kita nak double check confirmation sajalah. Okey lah, setakat ni memang tak ada apa-apa. Sekarang ni tak ada apa-apa transaction lah. Maksudnya memang tak ada buka untuk syarikat mana-mana. Dan Cik Azman pun tak ada. Macam mana nombor IC dia dan nombor IC tu tak apa, nombor IC tu mana-mana boleh dapat cik. IC tu saya kalau check pun boleh dapat. Tak ada masalah, kita boleh ni. Orang boleh tipu pun. Mana-mana boleh dapat tu. Maksudnya kalau saya kat nombor IC tu, kalau kita dekat apa tu, buat kad dekat katek pun boleh dapat nombor IC orang. So IC tu tak senang dapat. Nombor IC tu kita boleh cari. Tak ada masalah. Sekarang ini saya bekerja dekat public bank, bukan dekat. Saya tahu, saya faham. Kalau pihak puan sekarang pihak puan aku fungsi pakai public pakai IC, saya rasa semua orang boleh buat. Sebab tu saya kata. Sekarang ini saya nak buat confirmation pasal account. Sekarang ni tak ada Cik Azman tak ada account public bank, tak ada account Maybank, tak ada. Tak ada, memang tak ada. Nak berkata dengan Encik Azman, saya bukan nak berkata dengan Y. Tak apa, saya uruskan. Dia minta saya uruskan. So saya uruskanlah, nanti saya maklum kat pada dia. Siapa kurang ajar? Kalau orang bank tak kurang ajar macam ni cik. Sebab saya kerja bank, saya tahu. Takkan kurang ajar macam ni. Saya cuma cakap, kalau cakap pakai IC, mana-mana boleh guna IC cik. Macam tu lah. Puan ni bekerja dekat bank. Mesti cik puan tahu macam mana orang yang bekerja dekat bank. Janganlah saya nak tuduh orang macam tu. Takpelah, puan bagi nama puan. Kalau kerja dekat mana tadi, dekat Bukit Bintang. Bagi saya nama puan, nanti saya check balik. Kalau betul pun cik puan bekerja dekat public bank. Saya nak, takpelah. Pihak puan bagilah nama puan dengan nama puan dekat mana. Nanti saya check lah betul ke tidak. Sebab sekarang ni bahayalah, saya tak beranilah. Sebab saya pernah kena macam ni sebelum ni, macam ni juga. So saya tak berani nak bagi apa-apa. Kenapa Cik Puan tak berani nak bagi nama Cik Puan? Sebab Cik Puan bukan bekerja dekat public bank. Saya boleh bagi nama saya, tak ada masalah. Saya minta nama Cik. Sebab Cik kerja public bank kan. Saya nak coverkan kalau betul. Sekarang ni saya dah cakap tadi Cik Azman. Bukan, saya cakap Cik Azman tak ada masalah. Dia kata memang tak ada benda akaun untuk public bank, Maybank tak ada. Apa dia? Macam ni? Masjid tanah ke? Maksud saya, dia tak ada akaun Maybank, tak ada apa. Saya nak berhati-hati zaman sekarang ni. Memanglah dia tak ada akaun Maybank sekarang. Public. Itu saya kata tadi dia tak berminat. So saya tak nak lah. So dia saya tak nak apa-apa berurusan lah macam tu. Kalau tak berminat dia boleh kata sendiri yang awak ni nak lebih-lebih kenapa? Saya bantu. Saya ada kena mengena dengan dia. Saya mestilah bantu. Takkan saya nak biarkan aja. Dia tak faham. Saya tanya awak ni nama awak tu ke Azman bin Anang, bukan kan? Awak ni kan tak ke saya nak bertanya dengan dia. Awak ni apa sah awak kau saya awak nak marah saya balik apa hal? Macam ni ke kerja bank? Saya call Azman. Yelah saya tahu awak call bapak saudara saya. Macam ni ke cara awak sebagai orang yang kerja bank? Orang kerja bank tak macam ni lah. Orang kerja bank baik lah. Tadi saya bercakap elok je lah dengan Cik Azman yang awak tiba-tiba nak sebut kalau macam ni orang cara orang layan pekerja bank dia semua orang jadi baik. Sebab hari ni cik, hari ni hari Ahad cik, bank semua tutup ni cik, untuk makluman lah.
Ah, saya nak beritahu yang ni hari Ahad tau. Awak juga. Ha. Malam awak juga. Awak tu duduk di kawasan mana? Belaka ke Kuala Lumpur? Hello, cik. Saya ni, dulu saya pernah kerja bank. Sekarang saya tak kerja bank. Saya kerja kerajaan sekarang ni. So, saya tahulah sekarang ni hari Ahad. Bank memang tutup kecuali kalau lah awak kerja dekat tabung haji. So, tabung haji memang hari Ahad di Johor buka. Itu maksud saya. So, saya rasa better stopkanlah benda-benda macam ni. Tak. Saya tahu kalau bank dia tak ada waktu-waktu macam ni. Tak ada. Ni dah pukul 5:30 ni semua bank dah tutup, cik. Minta maaf, cik. Minta maaf banyak-banyak. Tak ada, cik. Tak ada. Nanti lepas ni saya call. Tak apa. Tak apa. Saya akan Okey. Kalau macam ni saya akan viralkan pasal you all sebab saya rekod benda ni. So saya akan viralkan kepada public bank. Okey. Terima kasihlah. Tahniah, terima kasih. Saya pun tak heran. Saya tak heran sebab saya boleh viralkan supaya satu dunia tahu yang awak ni menipu. Okey. Okey, tak apa. It's okay. Jangan menipu orang. Tak baik. Berdosa jangan tipu orang. Awak tu Islam, jangan tipu orang. Okey, jangan call lagi orang macam ni. Sebab saya tahu orang bank tak macam ni. Alhamdulillah cukup. Awak tu sembahyang kalau tonggak-tonggak pun tapi belajar dalam menipu orang tak elok. Okey. So, bisa minta maaf lah. Tolong stopkan lah. Kalau viral. Memang saya akan viralkan. Jangan risau, saya akan viralkan. Okey. Public bank. Mana tadi? Sungai Besi . Public bank Sungai Besi. Okey. Boleh. InsyaAllah saya akan call manager dia. Alright. Ni orang tipu ni, mak. Dah biasa kena. Ni nak minta nombor account, nak suruh transfer. Okey, bye. Okey. Ah. Tak ada suruh nak transfer duit ke bodoh kan? Okey, fine. Dah. Cukup. Cukup. Dah habis maki, cukup. Tak ada suruh transfer duit. Saya kata cukup. Letak telefon. Bukan je lah. Aku nak cakap ke apa. Mula aku buka, mula kau. Okey, selagi tu saya rekod. Teruskan. Orang bank macam ni. Itulah, dah tak.